Setiap hari, bangun pada waktu subuh merupakan perkara yang paling sukar bagi Naraja yang telah menjalani rawatan dialisis selama 10 tahun. Dulu dia selalu seorang je boleh mandi. Tempoh rawatan yang panjang menyebabkan tulang Naraja rapuh dan saluran darah jantungnya tersumbat. Ya, macam saya mau turun. Tak boleh turun. Tak boleh turun. Naraja tinggal di tingkat 5 sebuah flat yang tiada lift. Dia tidak boleh turun naik. Setiap langkah menyiksa dirinya. Dia pernah tidak mahu menjalani dialisis selama 7 hari demi menamatkan kehidupannya. Dia ni so hen xiao ji. Dia dangshu dui lai de shou, ta dui wo men dou shi bu li cai. Ye cengjing yiwei ta jue de ta de rensheng meiyou yiyi, xiang yao zi sha. Semenjak sukarelawan Suci datang membantunya, hati Naraja mula terbuka. Belanja makan pun kita hanya pakai RM5 saja. Isi minyak RM10, kita simpan 3 hari. Pergi dialisis, sana beli sarapan pagi tak ada cukup duit. Saya mesti mau beli bagi untuk dia. Sebab lepas 2 jam dialisis, dia akan pening. Mesti dia mau makan. Penyakit boleh menyebabkan kemiskinan keluarga. Bantuan kewangan Suci telah melegakan masalah kewangan Naraja. Dan bantuan seterusnya ialah untuk membantu Naraja meneruskan rawatan dialisisnya. Ruang tangga yang sempit, flat di tingkat 5 dan berat badan Naraja yang hampir 70 kilogram menambahkan kesukaran tugasan ini. Selepas berbincang, sukarelawan membuat keputusan untuk menurunkan Naraja dengan menggunakan sebuah kerusi. Cakap-cakap itu adalah pertama kali. Tangan adalah 站是，然后要下，要怎样下？那时候还是很考验一下。我刚开始是有那个压力啊，就是怕怎么样不小心就倒了。需要有力气，蛮大的，因为蛮高的，从五楼下到下面还是要蛮小心，而且也不能急的。一楼停一下，一楼停一下。就是下的时候呢，我们知道如果是一跌下去，就很大事情会发生。我们就慢慢号召三位来，就是前后我们就有人 stand by 着。 Selepas rawatan, sukarelawan menggunakan cara yang sama untuk mengangkatnya balik ke rumah. Naraja memerlukan rawatan 3 kali seminggu. Oleh itu, masalah tenaga manusia untuk mengangkatnya perlu diselesaikan. Kami awal mula adalah tenaga kerja, kemudian ada tenaga kerja yang berkaitan dengan tenaga kerja. Misi menghantar Naraja bukan perkara yang senang dan tidak boleh dihentikan. Kadangkala, walaupun ada sukarelawan yang terselio, mereka tetap memastikan Naraja naik dan turun tangga dengan selamat. Kacang tangga itu kacang biasa, kacang itu bakong tangga, dan kacang itu sangat lembut. Jadi, kita tangan kita menarik kacang itu, kita tangan kita itu sangat sakit. 一個禮拜有三次啲師兄師姐啊，有時師兄，但即係師兄多數啦，幫手就好辛苦咯。我諗到就咩方法可以容易啲啊 ？Encik Ho, seorang jurubena, menggunakan kayu yang berkualiti untuk mengubah suai sebuah kerusi yang lebih sesuai untuk mengangkat Naraja. Pada setiap hari rawatan Naraja, isterinya Vijaya akan bangun pada pukul 4 pagi untuk membuat persiapan. Selama 10 tahun ini, Vijaya bersikap tabah dan menjaga suaminya dengan baik. Beliau tidak pernah meluahkan rasa pahit terhadap suaminya. Kita hanya fikir akan apa jadi ke, saya tak tahu. Tapi dalam hati saya memang saya takutlah. Saya tak boleh tahan dulu duduk rumah dalam sini sendiri. Macam saya rasa macam mau gila, sistem mau jerit-jerit. Saya terus bangun, saya cuci muka, duduk sedikit, saya terus pergi sampai jalan, kasih relaxkan saya punya main, sambung balik-balik duduk diam-diam. Apabila Vijaya mendapat tahu wang bantuan Suci datangnya daripada orang ramai yang berhati ikhlas, beliau turut menjimatkan perbelanjaan dan menabung setiap hari untuk membantu orang lain. Okay.
Vijaya juga mengajak para jururawat, pesakit dan kawan-kawan di pusat dialisis untuk membantu orang lain melalui tabung bulung suci. Dia tak nampak mata tapi ikhlas dia mau tolong untuk tolong orang. Dia baik hati. Ikhlasnya dia nak tolong. Pada bulan Mei 2016, Naraja mengalami kesakitan di keseluruhan badannya. Dia tidak dapat bangun dan hanya boleh terbaring sahaja. Dia mesti dihantar ke hospital dengan segera. Pada masa itu, oleh kerana Naraja tidak boleh duduk, sukarelawan terpaksa menurunkannya secara terbaring dengan sebuah kerusi khas yang baru dibeli. Sehingga bulan Ogos 2016, Suci sudah menemani Naraja selama 30 bulan. Sepanjang masa ini, sukarelawan Suci telah mengangkat Naraja sebanyak 1,500 kali dan naik turun tangga sejumlah 35,000 langkah. Dia orang terasa saya terasa. 其实慈济的每一个个案，我们都把它当作是我们家里的事情来做。好，其实我们都当作，其实我们的一个责任。